pada pagi tadi, Jemaah Menteri telah pun memberikan kelulusan secara prinsip kepada cadangan daripada Kementerian Pengangkutan untuk membangunkan semula stesen Central Kuala Lumpur. Pembangunan semula ini akan melibatkan kerjasama dengan pihak MRCB, Malaysia Resources Corporation Berhad, MRCB, yang merupakan pemaju keseluruhan projek KL Central. Projek ini akan melibatkan satu penswastaan, iaitu tidak melibatkan implikasi kos kewangan kepada kerajaan. Pembangunan semula stesen itu yang dijangkakan akan mengambil ataupun dianggarkan melebihi kos RM1 bilion akan ditanggung oleh pihak syarikat MRCB. Tetapi secara pulangannya, mereka akan mendapat air rights untuk membangunkan kawasan di atas stesen tersebut, iaitu mereka boleh membina commercial building ataupun kondominium dan sebagainya. Itu sebagai pulangan kepada mereka untuk mereka bangunkan semula stesen Central Kuala Lumpur. Jadi bagi kita ialah yang pertamanya adalah satu projek penswastaan yang tidak melibatkan dana kerajaan, dan kerajaan akan dapat satu stesen yang lebih moden, yang lebih canggih untuk keperluan para penumpang. Design asal KL Central ialah untuk mengambil kapasiti 100,000 orang sehari, 100,000 orang penumpang sehari. Tetapi setakat ini, ia telah mencecah 200,000 orang sehari. Jadi memang penggunaan KL Central sangat-sangat padat sekarang ini. Jadi kita merasakan bahawa kapasiti KL Central itu sudah tidak mencukupi. Maka perlu ada pembangunan semula. Dan pembangunan semula itu juga akan mengambil kira aspek-aspek keselamatan yang lebih canggih. Terutamanya dari segi aspek keselamatan. Sekarang ini, stesen Central ini masih hanya menggunakan CCTV analog. Kita nak menggunakan CCTV yang lebih canggih, ada AI yang boleh melihat pergerakan manusia dekat stesen itu. Ia juga amat penting untuk aspek keselamatan negara. Jadi pembangunan semula ini akan mengambil satu perbelanjaan yang sangat besar, melebihi RM1 bilion. Jadi kerajaan bersetuju bahawa ia sebaik-baiknya dapat dilaksanakan secara penswastaan, iaitu pihak swasta yang akan berlabur dalam pembinaan semula ini, tertakluk kepada syarat-syarat dan permintaan daripada kerajaan, daripada pelbagai kementerian. Syarat kita ialah stesen itu mesti dibina semula dulu, sebelum sebarang pembangunan dibenarkan. So itu merupakan syarat kerajaan. They have to rebuild that station. Tapi stesen itu akan beroperasi sepanjang masa. Tidak akan ada sebarang pemindahan stesen. Operasi mesti dijalankan, tetapi they will have to mitigate. Semasa pembinaan dilaksanakan, operasi itu perlu dilaksanakan secara serentak. So it will be on a brownfield. So apabila stesen itu siap kemudian, baru mereka diberikan hak untuk membangunkan projek pembangunan mereka. What's the rationale to avoid it?